Hai, assalamualaikum. Nah, hari-hari ini dekat Johor nih, setiap petang mesti hujan renyai-renyai kan? Dah tu mulut pun masih nak mengunyah aja. Okey, sekarang kita akan buat kudapan. Nah, saya nak share resipi cucu jagung rangup. Nah, bahan-bahannya ialah jagung satu cawan, lebih kurang dalam satu cawan, daun kucai, ada bawang yang saya dah iris tipis-tipis macam ni. Bawang ni tak kisah korang nak guna bawang merah ke, nak guna bawang holland ke. Okey, janji potong dia tipis-tipis macam ni. Dah tu satu telur dengan tepung dua cawan ya. Nah, apa rahsia yang buat cucu jagung ni rangup di luar dan lembut di dalam? Nah, nanti saya akan bubuhkan serbuk penaik ni dalam satu sudu kecil. Nah, dah tu untuk bancuh adunan cucu jagung ni, kita nanti akan gunakan air panas, air yang betul-betul panas ya. Nah, air tu korang agak-agak lah untuk adunan ni, kita tak nak bagi terlalu cair atau terlalu pekat. Okay, so sekarang kita akan mula untuk buat adunan cucu jagung ni. Okay, kita dah pecahkan telur, kita kacau je telur tu. Nanti kita boleh masukkan jagung. Okey, jagung kita bagi masuk. And then kita masukkan tepung 2 cawan. Kita bagi je terus masuk ya. Okey, daun kucai pun kita terus masuk sahaja. Dan bawang. Okey, bila semua dah masuk, kita akan masukkan air panas. Okey, ni saya dah tadi apa masak air yang dah menggelegak tu. Bagi air sedikit-sedikit je, takut nanti dia terlebih cair kan. Okey, bila dah, kita terus nak bubuh garam. Serbuk penaik yang tadi ya. Serbuk penaik dalam lebih kurang satu sudu kecil. Dan tu kita bagi Ajinomoto. Yang nak lah, yang tak suka boleh just bagi garam sahaja. Okey, ni dah ready. Okey ya, kita nak buat adonan ni macam ni, tak terlampau cair, tak terlampau pekat. Buat macam ni. So bila korang nanti goreng, dah tu korang makan, jagung tu akan meletup-letup dalam mulut kita. Sebab jagung tu pun dah manis kan. Okay, ready? Jom kita goreng. Okay ya. Jadi adonan ni macam ni, tak terlampau pekat, tak terlampau cair. Dah tu kita akan goreng je macam macam biasalah. Walaupun kelihatannya biasa-biasa je, tapi bila korang dah makan ni, cicah dengan sos depan TV, memang korang tak nak berhenti. Lagilah bau daun kucai dia, dah tu. Apa jagung dia, bila kita makan jagung tu dia meletup dalam mulut, ya Allah, sedap. Okey, kita goreng macam tu je, macam biasa. Sampailah
warna dia coklat. Cucur nih dia, apa yang bagian dalam dia memang lembut, tapi bagian luar dia memang rangup. Lagi bila kita makan tem-tem panas, lepas kita angkat nih, dia tuh cica sos, ya Allah. Allah aja yang tahu sedapnya macam mana. Oke, dah pun siap. Kita boleh angkat. Tengok tuh, nampak kan rangup dia. Okey kawan-kawan, so ini dia resipi cucur jagung yang bagian luarnya rangup, tengok tuh. Rangup, bagian dalamnya memang lembut. Okey, korang jangan lupa try tau. Okey, bila korang suka, korang boleh share lagi video ni untuk lagi ramai yang tahu resipi cucur jagung crispy ni, okey? And then jangan lupa like, komen dan subscribe, okey? Ahmad, Ahmad nak? Okay, Mam? Okay, tengok tu. Budak-budak pun suka. Suka? Bye. Okay. Okay, so selamat menjamu selera. Bye.